Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim mubarik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'watihi wastanna bisunnatihi ila yaumi liqa'i rabbih, amma ba'd. Alhamdulillah, sentiasa kita merafakkan kesyukuran kehadirat Allah Ta'ala kerana Allah masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. Tuan-tuan, perempuan, muslimin, muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, InsyaAllah pada hari ini kita sambung semula kuliah tafsir dan tadabbur Al-Quranul Karim. Pada kuliah yang lepas, Alhamdulillah, kita telah pun sampai sehinggakan surah yang ke-103, iaitulah surah Al-Asr. So, pada hari ini insyaAllah kita sambung kepada surah berikutnya, iaitulah surah yang ke-104, iaitulah surah Al-Humazah. Baik, sebelum kita membahaskan tafsir ayat-ayat Allah Ta'ala yang terdapat dalam surah ini, mari kita lihat sedikit tentang muqaddimah kepada surah Al-Humazah ini. Yang pertama, daripada sisi nama. Nama surah ini yang paling masyhur dan kita lihat sendiri dalam Al-Quran, yang pertama disebut dengan Al-Humazah. Ini nama yang paling masyhur lah, nama yang paling banyak disebut, ya, Al-Humazah. Al-Humazah ini diambil daripada firman Allah Ta'ala pada ayat yang pertama, yang mana Allah berfirman, Wailul likulli humazatil lumazah. Dekat situ ada perkataan Al-Humazah yang diartikan dengan pengumpat, ya. Kemudian nama yang kedua, sebagaimana disebut oleh Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala alaih, beliau menyebut sebagai surah ini dengan surah Wailul likulli humazah, ya. Imam Bukhari menyebut nama surah ini dengan surah Wailul likulli humazah. Ini juga diambil daripada ayat yang pertama. Nama yang ketiga, sebagaimana disebutkan oleh Fairuz Abadi, beliau mengatakan bahawa nama surah ini adalah suratu Al-Hutamah. Ini juga diambil daripada firman Allah Ta'ala yang terdapat pada surah ini, tepatnya pada ayat yang kelima, yang mana ayat 4 dan ayat yang kelima, yang mana Allah mengatakan kalla la yumbadhanna fil hutamah wa ma adraka ma al hutamah. So ada dua kali Allah Ta'ala sebut perkataan al hutamah pada ayat ini. So berdasarkan apa-apa yang saya sebut sebentar tadi, maka nama surah ini ada tiga. Yang pertama surah Al-Humazah, yang kedua disebut surah Wailul likulli humazah, manakala yang ketiga disebut sebagai surah Al-Hutamah, ya. Baik, surah ini adalah surah Makkiyah. Artinya ia diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semasa baginda masih berada di kota Mekah dan belum lagi hijrah ke Madinah. Apabila kita melihat dalam Al-Quranul Karim, maka surah ini adalah surah yang ke-104, ia selepas surah Al-Asr dan sebelum surah Al-Fil. Tetapi apabila kita melihat daripada tertibun nuzul, tertib penurunan surah ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka surah ini adalah surah yang ke-32 diturunkan kepada Nabi kita alaihi salatu wassalam. Ia turun selepas surah Al-Qiyamah dan sebelum surah Al-Mursalat. Maknanya surah Al-Qiyamah, surah yang ke-31 diturunkan kepada Nabi. Surah Al-Humazah yang sedang kita bahaskan ni, surah yang ke-32 diturunkan kepada Nabi. Manakala surah Al-Mursalat adalah surah yang ke-33 diturunkan kepada Nabi kita alaihi salatu wassalam. Baik. Seterusnya, surah ini mempunyai sebanyak 9 ayat. Ya, mempunyai sebanyak 9 ayat. Daripada 9 ayat itu terdapat 33 kalimah
atau terdapat 33 kata. Manakala huruf-hurufnya pula ada sebanyak 130 huruf. Dari 9 ayat tu terdapat sebanyak 130 huruf. Maka kalau kita membaca surah ini, insya-Allah kita akan dapat pahala lebih kurang 1,300 pahala. Kalau setiap huruf yang kita baca itu mendatangkan 10 kebaikan ataupun pahala kepada kita, seperti mana yang disebut oleh Nabi kita alaihi salatu wassalam, man qara'a harfan min kitabillah falahul hasanah wal hasanatu bi asyri amsalihha. Baik, apa kandungan utama daripada surah ini? Kandungan utama daripada surah ini ialah Allah Ta'ala menjelaskan ancaman kepada orang-orang yang suka mengeji, menggibah, mengumpat, mengaibkan, memburukkan orang Islam. Dan Allah Ta'ala juga menyatakan tentang buruknya sikap manusia yang menjadikan tujuan hidup dia hanya untuk mengumpulkan harta, dan ia tidak mahu mengeluarkan sebahagian harta dia untuk digunakan di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, saya akan bacakan ayat pertama sehingga ayat terakhir surah ini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wailul likulli humazatil lumazah alladzi jama'a malan wa 'addadah yahsabu anna malahu akhladah kalla layunbadhanna fil hutamah وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة صدق الله العظيم. Baik, mari sama-sama kita perhatikan firman Allah pada ayat yang pertama. Allah berfirman, wailul likulli humazatil lumazah, kecelakaan besar bagi tiap-tiap pencaci dan pengeji, ya. Baik, ayat Allah Ta'ala ni dimulai dengan perkataan wail, ya. Dimulai dengan perkataan wail. Perkataan wail dekat sini ini adalah kalimatu wa'idin. Ini adalah ungkapan yang menyatakan ancaman daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka diterjemah dengan kecelakaan, kebinasaan, ya. Kata wail itu dalam Al-Quran itu ancaman daripada Allah Ta'ala bahawa sesiapa yang melakukan perbuatan yang disebut selepasnya, ia akan mendapatkan azab daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada pendapat lagi mengatakan bahawa wail itu adalah ismun liwadin fi jahannam. Ia adalah nama satu lembah di dalam api neraka Jahannam. Kedua-dua pandangan ini sebenarnya sama-sama boleh kita terima, kerana wail, kecelakaan, ya, ataupun ancaman azab dengan satu lembah di dalam api neraka Jahannam itu sama-sama ada persamaan. Ya, sama-sama ada persamaan. Ia sama-sama azab, sama-sama tempat diazab, ya. Jadi intinya wail itu adalah ancaman azab daripada Allah Subhanahu wa ta'ala kepada orang yang melakukan perbuatan yang disebutkan selepasnya, ya. Baik, siapa yang celaka itu? Allah mengatakan humazatil lumazah. Humazatil lumazah ni kalau kita melihat terjemahannya, ia adalah tiap-tiap pencaci dan pengeji, ya. Baik, apa dia makna humazah dan lumazah ini? Ada setengah ulama yang
memaknainya dengan satu makna. Ya. Ada ulama yang memaknai humazah lumazah itu dengan satu makna. Maknanya walaupun perkataan ini berbeza tetapi maknanya sama. Tetapi dekat sana ada ulama yang membezakannya. Membezakan makna humazah dengan lumazah, ya. Mereka membezakan makna humazah dengan lumazah. So apa beza dia? Ya. Beza dia dikatakan para ulama ialah kalau humazah itu, ya, humazah itu bil fi'li. Wailul likulli humazatil lumazah. Kecelakaan besar bagi tiap-tiap humazah. Humazah dekat sini maksudnya seseorang mencaci orang lain, memburukkan orang lain. Ya. Itu bil fi'li, dengan perbuatan dia. Oh, macam mana dengan perbuatan itu? Seperti dengan kedipan mata dia atau dengan raut wajah dia, kan? Kita kan boleh bagi isyarat dengan perbuatan kita, kan? Ayat ni dikatakan oleh Al-Imam Tahir Ibn Ashur rahimahullah. Ini diturunkan dahulu berkenaan tentang orang-orang musyrik yang mana mereka suka mencaci, mengeji, memfitnah, ya, mengumpat orang Islam. Jadi kalau orang Islam lalu di hadapan mereka, mereka akan umpat. Kadang-kadang mereka mengumpatnya, mengejinya dengan gerak tubuh badan mereka, dengan perbuatan mereka. Dia kadang-kadang dia kedipkan mata dia dengan raut wajah dia, ya. Kadang-kadang dengan lisan mereka. So diturunkan berkenaan tentang mereka. Tetapi walaupun pada asalnya ayat ini diturunkan berkenaan tentang mereka, ayat ini tetap ditujukan juga kepada kita. Kerana kaedah mengatakan al-ibrah bi'umumil lafzi la bi khususis sabab. Yang kita jadikan pengajaran daripada suatu ayat adalah keumuman ayatnya, bukanlah kekhususan sebab ayat itu diturunkan. Jadi walaupun ayat ini diturunkan misalnya berkenaan tentang orang-orang musyrik dahulu, terutama pemimpin-pemimpin mereka seperti Walid bin Mughirah, ya, Umayyah bin Khalaf dan lain-lain sebagainya, tetapi ayat ini turun dalam bentuk yang umum. So artinya ayat ini juga ditujukan kepada kita orang Islam yang membaca ayat Allah Ta'ala, ya. Kecelakaan besarlah bagi tiap-tiap humazah, pencaci, ya, pengumpat, yang mengaibkan, yang merendahkan, bil fi'li, dengan perbuatan dia. Maka jangan pernah kita keji orang, jangan pernah kita caci orang, jangan pernah kita burukkan orang, ya, jangan pernah kita umpat orang dengan perbuatan kita. Kalau zaman dulu mereka biasanya dengan anggota tubuh badan dia, sama ada tadi dengan mata, dengan gerakan wajah, menampakkan wajah, ya. Zaman sekarang ada perbuatan yang banyak digunakan manusia. Apa dia? Jari dia, dia type, dia tuliskan dekat media sosial, dekat grup-grup WhatsApp, nak burukkan orang, nak mencaci maki orang, nak mengumpat orang. Hati-hati, Allah Ta'ala bagi ancaman. Wailul likulli humazah al-lumazah. Kalau al-lumazah ni dengan lisan, langsung dia ucapkan, langsung dia maki, langsung dia burukkan, langsung dia rendahkan, langsung dia ghibah. Dengan apa? Dengan lisan dia langsung. Kalau tadi humazah dengan perbuatan tanpa ada berkata-kata, kalau lumazah ini dia dengan lisan dia. So artinya memburukkan orang, memaki orang, mencaci orang, mengkeji orang, menggibah orang, mengumpat orang, sama ada dengan perbuatan kita ataupun ucapan lisan kita, adalah perbuatan yang amat dibenci oleh Allah Ta'ala. Sebab itu Allah Ta'ala mengatakan wailul likulli, kecelakaan besar bagi tiap-tiap. Artinya tanpa terkecuali.
siapapun yang melakukan perbuatan humazah lumazah ni, ya, siapapun dia, kalau dia mengumpat orang, memaki orang, mengkeji orang, mengaibkan orang, memburukkan orang, ya, sama ada dengan perbuatan dia ataupun dengan kata-kata dia secara langsung, maka ia akan mendapatkan kecelakaan besar daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Rasulullah SAW ingatkan kita melalui hadisnya, ya, supaya jangan sampai kita mengumpat orang. Suatu ketika Rasulullah SAW berkata, "Atadaruna manil ghibah?" Tahu tak kalian apakah itu ghibah? Nabi kata. Lalu Nabi sendiri jawab, "Dzikruka akhaka bima yakrah." Ya, iaitulah engkau menyebutkan tentang saudaramu yang mana dia tak suka. Kalau kita sebut tentang saudara kita, tentang sahabat kita, tentang orang lain yang dia sebenarnya tak suka, maka itu namanya adalah ghibah. Fa in kana fihi ma taqul, kalau betul apa yang kau sebutkan tu, engkau telah menghibah dia, kata Nabi. Wa illam yakun fi, tapi kalau tak betul ada pada diri dia apa yang kau sebut itu, sesungguhnya engkau telah menuduh dia dengan dusta. Jadi hati-hati, jaga lisan kita, jaga perbuatan kita, jangan sampai kita mengumpat orang, ya. Jangan sampai kita memaki orang, memburuk-burukkan orang, ya. Wala tuti' kulla hallafin mahin hammazim masya'im binamim, kata Allah. Jangan taat kepada orang yang demikian, kata Allah Ta'ala. Kepada orang hammaz, kepada orang yang suka memaki, memburukkan, menghibah, mengumpat, jangan taat kepada orang yang macam tu, kata Allah. Sebab itu adalah perbuatan yang amat buruk. Dalam suatu riwayat lagi, pernah diperlihatkan kepada Nabi kita alaihi salatu wassalam, ada orang-orang yang mencakar tubuh badan mereka. Dia cakar tubuh badan mereka. Lalu Rasulullah bertanya kepada Jibril, siapakah mereka itu? Lalu Jibril menjawab, haula'il ladina yaghtabuna an-nas. Mereka itu adalah orang yang suka mengumpat orang lain. Mereka itu adalah orang yang suka mengumpat orang lain. Itu salah satu gambaran azab yang akan diterima oleh orang-orang yang suka mengumpat, mengeji, memaki, mengaibkan, memburukkan orang lain. Tentu perempuan muslimin muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Ta'ala sekalian, maka kita orang Islam ni tak boleh kita memaki orang, memburukkan orang, menghinakan orang, mengumpat orang. Jaga diri kita daripada perbuatan-perbuatan buruk ni, ya. Kerana ini adalah satu perbuatan yang amat keji di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan sebutkan diri kita dengan perkara-perkara itu. Banyak benda-benda baik yang kita boleh lakukan, ya. Banyak perkara-perkara yang positif yang boleh kita lakukan, yang mana ia boleh mendatangkan kebaikan-kebaikan bagi kita. Jangan habiskan masa kita hanya sekadar membincangkan orang. Dan kadang sampai habis masa berjam-jam hanya nak bincang pasal orang, pasal keburukan orang, menghinakan orang, merendahkan orang, mengumpat orang. Wal'iyadzubillah. Ini adalah perbuatan yang amat merugikan kita, ya. Baik, kita teruskan ayat yang kedua. Pada ayat yang kedua Allah berfirman, alladzi jama'a malan wa'addadah, yang mengumpulkan harta dan berulang-ulang menghitung kekayaannya. Dekat sini Allah Subhanahu wa ta'ala menjelaskan juga sifat yang amat buruk. Alladzi jama'a malan wa'addadah, iaitulah dia suka mengumpulkan harta, wa'addadah, dan menghitung-hitung. Setengah ulama menjelaskan bahawa ini antara sifat orang yang humazah lumazah tadi. Jadi antara sifat buruk juga yang ada pada diri orang yang humazah lumazah itu,
mencaci, memaki, memburukkan, mengumpat dengan perbuatan dan lisan itu, antara sifat buruk mereka alladzi jama'a malan wa 'addadah, yang suka mengumpulkan harta dan menghitung-hitungnya. Dia sibuk kumpul harta, kumpul harta, kumpul harta, itulah yang menjadi tujuan hidup dia. Wa'addadah, dan ia menghitung-hitungnya, hitung-hitung terus, hitung-hitung. Mengapa dia hitung-hitung? Dia sangat takut berkurang. Ya, dia sangat takut berkurang harta dia. Pagi tengok, tengah hari tengok, petang tengok lagi, sentiasa cek akaun bank dah berapa. Mengapa dia takut berkurang? Ya, takut berkurang. Bakhil. Dia tidak mahu mengeluarkan hak harta tersebut. Dia tidak mahu mengeluarkan kewajipan. Dia tak mahu berinfak di jalan Allah Ta'ala. Dia hanya tahu kumpulkan harta, kumpulkan harta, kumpulkan harta. Kemudian dia hitung. Mengapa? Dia sangat takut kalau harta dia itu jadi berkurang. Ya. Ada setengah pendapat mengatakan maksud wa'addadah dekat sini, ia himpunkan harta, kemudian ia buat untuk persiapan dia. Persiapan ni, persiapan tu, persiapan ni, persiapan. Tapi pandangan ni dikatakan oleh ulama ni adalah pandangan yang lemah. Ya. Jadi sebenarnya macam ni. Mengumpulkan harta itu pada asalnya tak salah. Boleh. Kita boleh simpan harta, tak salah. Selama mana kita menunaikan kewajipannya. Bayar zakat dia, sedekah pada orang, bantu orang miskin, ya, tolong orang-orang yang memerlukan, tak ada masalah, boleh. Yang disebut pada ayat ni adalah dia mengumpulkan harta, kemudian dia hitung-hitung tiap hari sebab dia takut berkurang harta tersebut. Dan ia sangat-sangat mencintainya. Ini yang bahaya. Ini yang amat berbahaya. Kalau kita simpan harta tetapi kita tunaikan kewajipannya, tak ada masalah, boleh. Boleh, tak ada masalah, tak dilarang. Sebab itu ada zakat dalam Islam. Zakat itu harta yang disimpan. Minimum dia 1 tahun. Maka ada syarat dia, nisab dan haul. Nisab itu lebih kepada jumlah dia berapa, kemudian haul itu selama 1 tahun. Artinya boleh menyimpan harta, tapi mesti kita tunaikan kewajipan dia. Yang tak boleh tu, kita sibuk kumpulkan harta, kemudian kita hitung terus menerus kerana kita cinta sangat dengan harta itu, kemudian kita jadi bakhil, kita jadi kedekut, kita tak mahu mengeluarkan kewajipan dia seperti zakat. Ya. Baik, kita teruskan ayat 3. Yahsabu anna malahu akhladah. Ia menyangka bahawa hartanya itu dapat mengekalkannya dalam kehidupan dunia ini. Orang yang suka mengumpulkan harta tadi dan ia sentiasa menghitungnya, yadhunnu hadzal rajul anna malahu sayukhliduhu wa yubqihi. Dia menyangka bahawa harta itu dapat mengekalkan dia dekat dunia ini. Ya. Imma bi jismihi wa imma bi dzikrihi. Sama ada kekal jasad dia ataupun sebutan nama dia dekat dunia. Dia menyangka begitu. Ya. Padahal hakikatnya tidak begitu. Ya. Hakikatnya tak begitu. Harta yang kita himpunkan, harta yang kita kumpul tak dapat mengekalkan kita dekat dunia ini. Orang yang paling kaya sekalipun dia akan mati. Orang yang paling kaya sekalipun dia akan mati. Tidak ada yang kekal. Dan kita ingat, sebab kita beli insurans untuk kesihatan kita, insurans untuk ini, insurans untuk tu, macam-macam buat insurans. Atau mungkin kita menyangka kalau aku sakit aku boleh pergi masuk berubat dekat hospital paling canggih, paling mewah dekat dunia ni. Apakah itu semua boleh sihatkan kita? Tak boleh. Maka ada ungkapan mengatakan, kita boleh beli ubat, tapi kita tak boleh beli kesihatan. Dan ajal itu tidak ada ubat. Kematian itu tak ada ubat. Ya.
kalla idza balagatit taraqiya wa qila man raq. Allah mengatakan ketika mana roh itu dah sampai dekat tekak kerongkong ni, jap lagi nak dicabut dah, Allah mengatakan man raq. Dikatakan kepada dia, siapa yang boleh sembuhkan kamu, siapa yang boleh bagi ubat pada kamu sehingga akan kamu tak jadi mati? Ada ke tak? Jawapannya tak ada. Dan kita jangan menyangka oleh kerana kita kumpulkan harta yang begitu banyak, kemudian kita kedekut, kita tak bagi, kita tak tunaikan kewajipannya, nama kita akan dikenal dengan baik. Tak. Tak akan dikenal dengan baik. Ya. Nama kita boleh kekal dekat dunia ni dengan baik apabila kita suka tolong orang, apabila kita suka membantu orang, apabila kita mahu ambil daripada harta kita untuk zakat kita, apabila kita mahu ambil daripada harta kita untuk tolong orang. Bila kita dah meninggal, orang kenal, Masya Allah, fulan ini dahulu dia suka membantu, dia suka menolong. Itu masih kekal nama dia dalam keadaan baik. Tetapi kalau kita sekadar kumpulkan harta, kemudian kita kedekut, mungkin orang kenang kita, tetapi dia mengenang kita dengan kenangan yang buruk. Oh, dia ni kedekut dulu, kumpul harta banyak, dia kaya raya, tapi kedekut luar biasa. Wal'iyadzubillah. Jangan sampai kita meninggal, tapi yang kita tinggalkan nama kita, image kita begitu buruk. Wal'iyadzubillah. Ya. Baik, kita teruskan ayat seterusnya. Pada ayat 4 Allah mengatakan, kalla la yumbadhanna fil hutamah. Tidak, sesungguhnya ia akan dicampakkan ke dalam neraka al-hutamah. Ya. Kalla, ini harfu rada', ya. Tidak begitu. Ya. Maksudnya tidak seperti mana yang dia sangka, bahawa harta itu boleh mengekalkan dia dekat dunia. Tak macam tu kata Allah. La yumbadhanna fil hutamah, malah ia pasti akan dicampakkan ke dalam neraka al-hutamah. Dengan sebab perbuatan dia tadi, humazah, lumazah, mencaci, memaki, memburukkan, menghibah, mengumpat. Ya, sama ada dengan perbuatan dengan lisan, kemudian ia suka mengumpulkan harta dan kedekut, tidak mahu mengeluarkan hak-haknya. Lalu dia menyangka bahawa dia akan kekal dekat dunia ni. Tak. La yumbadhanna fil hutamah. La yumbadhanna fil hutamah, kata para ulama, lam dekat situ ada ulama memahami sebagai itu jawab kepada qasam yang tak dinampakkan, jawab kepada sumpah. So kalau begitu maknanya apa? Demi Allah, dia akan dicampakkan ke dalam neraka al-hutamah. Ya. Dia akan dicampakkan ke dalam neraka al-hutamah. Baik, dekat sini Allah Ta'ala menyebutkan nama neraka itu sebagai al-hutamah. Ya. Allah Ta'ala sebut sebagai neraka al-hutamah. Apa dia maksudnya ni? Al-hutamah ini allati tahtum syai', ya, yang menghancurkan sesuatu. Jadi neraka itu disebut dengan neraka al-hutamah kerana apabila seseorang dicampakkan masuk ke dalam api neraka, maka ia akan dihancurkan, dia akan dibinasakan oleh api neraka itu. Wal'iyadhu billah. Ya. Baik, seterusnya Allah Ta'ala mengatakan, wa ma adraka ma al-hutamah, dan apa jalannya engkau mengetahui apa dia al-hutamah itu. Ini ayat yang seperti ini banyak dalam Al-Quran. Al-Qari'ah, wa ma adraka ma al-Qari'ah. Kan? Banyak sangat wa ma adraka wa ma adraka. Sama juga dekat sini, wa ma adraka ma al-hutamah. Tahukah kamu apakah itu al-hutamah? Ini tujuannya, kata para ulama, litta'zim, untuk membesarkan, mengagungkan al-hutamah itu. Ia sesuatu yang amat besar. Sebab itu Allah Ta'ala datangkan ayat wa ma adraka ma al-hutamah. Lalu pada ayat 6 Allah Ta'ala jawab, narullahil muqadah. Al-hutamah itu ialah api yang dinyalakan dengan perintah Allah Ta'ala. Ya. Narullahi al-muqadah. Ya. Al-hutamah itu adalah narullahi al-muqadah. Dekat sini kalau kita perhatikan, Allah Ta'ala sandarkan perkataan nar, api itu, kepada Allah. Maka Allah Ta'ala kata narullah.
Kalau kita terjemah secara bahasa, api Allah. Ya. Maksudnya ni adalah ini sesuatu yang amat besar. Ya, ini sesuatu yang amat besar. Apabila sesuatu disandarkan kepada Allah, itu menunjukkan sesuatu yang sangat besar. Maka narullah itu artinya adalah narun yahriqullahu biha man yastahiqqu biha man yastahiqqu al-'adzab. Maksudnya api itu api yang Allah Ta'ala guna untuk membakar orang yang berhak untuk diazab. Ya. Jadi api neraka Al-Hutamah itu ialah api Allah, api yang Allah Ta'ala gunakan, api yang dinyalakan yang Allah Ta'ala gunakan untuk membakar, menyeksa, mengazab orang-orang yang berhak untuk diazab oleh kerana perbuatan mereka. Apa tadi perbuatan mereka? Humazah, lumazah, kemudian jama'a mala wa'addadah. Suka memaki, mengumpat, mencaci, merendahkan, memburukkan, menghibah, mengaibkan, ya, mengumpul harta, kemudian kedekut, tidak mahu mengeluarkannya di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka lah yang akan mendapatkan api neraka Allah yang amat panas ni, yang membakar mereka nanti, yang Allah Ta'ala bakar mereka dengan itu, sehingga akan mereka merasai betul-betul azab Allah yang amat menyakitkan itu. Wal'iyadzubillah. Baik, seterusnya Allah Ta'ala menjelaskan kepada kita bagaimana dahsyatnya gambaran azab itu. Allati tattali'u 'alal afidah, yang naik menjulang ke hati. Allah Ta'ala menjelaskan dekat sini bahawa api neraka Al-Hutamah itu bukan sekadar membakar jasadiah mereka yang zahir ini, tetapi malah ia membakar sampai ke bahagian paling dalam pada diri kita, iaitulah sampai ke jantung. Ya, sampai ke jantung kita, sampai ke hati tu. Ya, lebih kepada jantungnya, sampai ke jantung tu. Atau sampai ke hati, terjemahan amnya. Sampai dekat situ. Itu tempat yang paling tersembunyi dalam tubuh badan kita. Dan itu tempat yang amat berbahaya. Sampai dekat sana. Dibakar. Ada setengah ulama mengatakan, mengapa Allah Ta'ala khaskan menyebutkan sampai ke hati mereka? Sebab dalam hati mereka itu diisi oleh kebusukan-kebusukan. Mereka suka melakukan perbuatan humazah, lumazah itu oleh kerana kotornya hati. Ya, oleh kerana kotornya hati. Orang suka mengumpat, menghibah, memburukkan, merendahkan, ya, mencaci maki, mengeji orang lain. Itu semua pertanda kerana kotornya hati. Sehingga kan mereka melakukan itu sama ada dengan perbuatan dia ataupun dengan ucapan lisan dia. Maka ketika mereka masuk ke dalam neraka Allah Ta'ala akan azab, bakar sampailah ke hati mereka. Wal'iyadzubillah. Ya. Baik, seterusnya Allah Ta'ala mengatakan pada ayat 8, innaha alaihim muqsadah. Sesungguhnya api neraka itu ditutup rapat atas mereka. Api neraka itu muqsadah, mughlaqah. Ia ditutup. Sehingga kan mereka tak boleh keluar daripada situ. Satu, kalau dikatakan ditutup, itu menambah panas dia. Cuba kita bayangkan. Kita menyalakan api, tetapi dalam keadaan terbuka, biasanya panas dia akan berkurang. Mengapa? Bahang dia tu akan keluar. Tetapi kalau kita tutup, Allahu Akbar, dia sangat-sangatlah panas. Sebab apa? Bahang dia pun tak keluar. Bahang dia tak keluar. Asap dia pun tak keluar. Sehingga kan sangat-sangat panas. Begitulah gambaran neraka. Kemudian dikatakan ditutup supaya mereka tak boleh keluar. Maka Allah Ta'ala kata dalam Al-Quran dalam surah As-Sajdah, kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha.
Kalau mereka cuba nak keluar, mereka akan dicampakkan balik masuk ke dalam api neraka. Tak boleh. Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengatakan pada ayat yang terakhir, ayat 9, fi amadim mumaddadah. Mereka terikat di situ pada batang-batang palang yang melintang panjang. Ya. Pada batang-batang palang yang melintang panjang. Fi amadim mumaddadah, ya. Jadi mereka diikat di dalam api neraka itu, ya, di tiang-tiang yang memanjang, ya, pada tiang-tiang yang memanjang. Ada juga yang memahami ayat ini sebagai pintu itu ia dipalang dengan tiang-tiang yang panjang sehingga kan mustahil untuk dibuka, ya. Jadi ada dua maknanya. Satu, mereka ahli neraka tadi itu diikat di tiang-tiang tersebut, dan ada pendapat yang kedua mengatakan tiang-tiang ini ada pada pintu neraka tadi sehingga kan tak boleh langsung ditutup, tak boleh langsung dibuka, ya. Jadi bukan sekadar ada pintu yang tertutup, tetapi dipalang pula dengan tiang-tiang sehingga kan memang tak boleh sama sekali keluar daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Waliyadzubillah, ya. Mudah-mudahan Allah taala selamatkan kita daripada azab api neraka Allah Subhanahu wa taala, ya. Baik. So daripada ayat 1 sehinggalah ayat 9 daripada surah Al-Humazah ini, maka kita perlu untuk ambil ibrah. Kita perlu untuk renungkan dengan betul-betul, ya. Bukan sekadar kita membaca ayat-ayat Allah Ta'ala ni dengan lisan kita, tetapi kita kena baca ayat Allah Ta'ala ni, kita dengar dengan hati kita, ya. Kita melalui ayat Allah Subhanahu wa taala ni, Allah Subhanahu wa taala peringatkan kita, ya. Jangan sampai kita mengaibkan orang, mencaci orang, ya, mengeji orang lain, sama ada dengan perbuatan kita ataupun dengan ucapan lisan kita. Tinggalkan perbuatan tu. Itu perbuatan yang tak ada erti. Jangan habiskan masa kita untuk itu, ya. Tahan diri kita. Mungkin sekali-sekala godaan itu datang, mungkin sekali-sekala lisan kita hendak terkeluar, mungkin sekali-sekala perbuatan kita hendak melakukan, tetapi tahan. Ingat ayat Allah Subhanahu wa taala. Jangan sibukkan diri kita dengan perkara-perkara itu. Sibukkan diri kita dengan urusan akhirat kita. Banyak benda yang kita kena buat. Kadang-kadang kita sibuk nak memandang orang lain, kita lupa melihat diri kita sendiri, ya. Jangan sibukkan diri kita mengaibkan orang lain, memburukkan orang lain, ya, menyebarluaskan keburukan orang lain, mengumpat orang lain, ya. Jangan sibukkan diri kita dengan perkara-perkara tersebut, sama ada tadi dengan ucapan ataupun dengan perbuatan kita. Seperti zaman sekarang kadang-kadang di type dengan perbuatan tangan, bukan dengan ucapan lisan. Kemudian jangan jadikan tujuan kita hidup dekat dunia ini untuk mengumpulkan harta. Harta itu memang kita perlukan, tetapi harta bukanlah segala-galanya. Harta tak boleh membuat kita kekal hidup dekat dunia ini, ya. Mengumpulkan harta pada hakikatnya tidaklah salah. Yang salah ialah apabila kita terlalu cinta dengan harta itu sehingga akan kita kumpulkan, kemudian kita sentiasa menghitungnya oleh kerana kita takut ia berkurang. Maka kita pun tidak mahu memberikannya kepada orang-orang yang sepatutnya berhak menerima sebahagian daripada harta kita, ya. Maka kalau kita ada harta, jangan lupa keluarkan zakat dia, tolong orang-orang susah, bantu mereka. Itulah salah satu hikmah di sebalik Allah kurniakan harta kepada kita, ya. Baik, selepas itu Allah Ta'ala menjelaskan balasan kepada orang-orang yang melakukan perbuatan humazah, lumazah, jama'ah mala wa'addadah tadi, ya. Apa dia? Mereka dimasukkan ke dalam api neraka. Api neraka itu bukan sekadar membakar jasad zahir mereka, malah sampai ke hati mereka. Neraka itu ditutup sehingga kan ia sangat panas dan tak boleh keluar daripadanya. Kemudian neraka itu juga Allah Ta'ala palang dengan tiang-tiang yang memanjang sehingga kan azab seksa itu semakin perit bagi mereka. Waliyadzubillah. Nas'alullah ta'ala ayujirana wa iyyakum minha. Moga-moga Allah Ta'ala selamatkan kita, jaga kita daripada azab api neraka ini.
wa ayarzuqna al-ikhlasa fil qawli wal 'amali wal istiqamati ala dinih, dan moga-moga Allah Taala rezekikan pada kita keikhlasan dalam ucapan kita, keikhlasan dalam perbuatan kita, dan istiqamah atas agama Allah Subhanahu wa taala ni, sehinggakanlah kita nanti berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah Taala sekalian, sekadarnya saja kuliah kita pada subuh ni, sekadarnya saja kuliah kita pada hari ini. Moga-moga bermanfaat untuk kita semua. Yang baik daripada Allah Ta'ala, segala yang kurang daripada saya. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.